Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya ucapkan tahniah kepada pihak penganjur, walaupun esok wilayah persekutuan akan mengadakan pemilihan parti, tetapi hari ini masih sempat buat satu program yang saya fikir agak besar dan dapat menjemput ramai. Ya. Saya tak tahu sama ada ini taktik pemilihan ataupun sebagai satu memang usaha yang baik. Tapi apapun bagi saya, kita lihat dari sudut positif dan fokus program pada malam ini ialah tentang cabaran yang kita akan hadapi, khususnya ya, dengan rayuan kes Datuk Seri Anwar Ibrahim yang akan didengari dalam masa yang terdekat, yang mana kita tahu ya, kalau ikut apa yang dirancangkan oleh Najib, oleh Rosmah, oleh Mahathir, oleh Daim, memang mereka mahu penjarakan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, jadi sebab itu ya, kita dalam kita akan tengah sibuk pemilihan dan sebagainya, kita tidak boleh lupa bahawa fokus mereka ya, ialah untuk memastikan pimpinan utama kita Datuk Seri Anwar masuk penjara, ya, sebab mereka cukup takut dengan ancaman yang beliau telah bawa terhadap UMNO Barisan Nasional, khususnya selepas beliau bebas ya, dalam PRU 2008 dan PRU 2013 lalu. Dan kita lihat ya, mereka akan guna segala taktik yang mereka boleh gunakan. Baru-baru ini 25 April Mahkamah Rayuan sebulat suara tiga hakim dengan menggunakan penghakiman yang berbeza telah memutuskan bahawa saya dilepaskan daripada tuduhan melanggar Akta Perhimpunan Aman dan juga mengisytiharkan bahawa Seksyen 95 Akta Perhimpunan Aman sebagai bercanggah dengan perlembagaan. Ya, ini satu keputusan yang cukup bersejarah daripada segi kebebasan untuk berhimpun. Tetapi ya, jangan tepuk lagi ya, sebab belum pun ya, sempat kita tak lama selepas kita dapat keputusan penghakiman itu, tiba-tiba sesuatu perkara yang cukup luar biasa yang tak pernah berlaku di dalam mahkamah negara kita, di mana mahkamah session, saya dihadapkan sekali lagi ke mahkamah session untuk tuduhan yang sama yang kita menyambut kehadiran Muhammad Rafizi Ramli, pengarah strategi parti, di mana pertuduhan yang sama ya, dibuat terhadap saya di mahkamah session, mahkamah yang lebih rendah daripada mahkamah rayuan, untuk insiden yang sama di bawah kesalahan yang sama. Ini tak pernah berlaku, sebab kalau saya dah dibawa dulu tuduhan yang sama, kita kemudian bawa ke mahkamah tinggi dan kemudian mahkamah rayuan untuk ketepikan pertuduhan itu, satu-satunya pilihan yang tinggal ya, kepada pihak pendakwa ialah untuk bawa kes ini ke mahkamah persekutuan. Ya, tetapi sebaliknya mereka telah membawa dan mengulang mendakwa saya di peringkat mahkamah session. Ya, jadi hakim itu pun terkejut sebab perkara ini tak pernah berlaku. Ya, orang tak payah belajar tinggi-tinggi pun boleh tahu. Tetapi Ghani Fatahin ya, dia yang cukup gila, dia tetap mau buat perkara ini. Ya, dan selepas hakim mahkamah session itu beberapa hari yang lepas mencampak kes itu keluar, dia kata kalau nak buat pun dia kata kena rayu dulu di mahkamah persekutuan, sebab dia sebagai mahkamah hakim mahkamah session yang gendang terikat dengan keputusan mahkamah rayuan. Hari ini ya, Cik Gubat pula ya, dihadapkan ke mahkamah sekali lagi dalam kes turun sama macam yang saya dihadapkan tempoh hari. Ya, jadi ini menunjukkan bahawa mereka dah takkan, mereka dah buang segala mana propriety di dalam undang-undang. Mereka akan merosakkan sistem kehakiman kita semata-mata untuk memastikan satu demi satu pemimpin-pemimpin kita akan sama ada hilang jawatan, masuk ke dalam penjara dan pelbagai lagi hukuman. Ya, jadi sebab itu apa yang saya katakan, kita kena fokus kembali selepas demam pemilihan ini, memang demam ya,
Tetapi selepas demam pemilihan ini berakhir, kita kena ingat kita ada tugas yang lebih besar. Ya, kerana musuh kita bukanlah di dalam dewan ini, musuh kita bukanlah di dalam parti ini sebagaimana yang dikatakan oleh YB Dr. Idris. Ya, tadi dia berbaca perkataan Inggeris dia cakap dengan izin sebab dia teringatkan saya kot. Jadi, tetapi musuh kita sebenar ialah UMNO Barisan Nasional. Ya, itu musuh kita yang sebenar. Mereka yang fokus untuk menghancurkan parti dan paling penting ya, menghancurkan negara ini, meninggalkan negara ini dalam keadaan yang lebih teruk daripada hari ini. Ya, jadi sebab itu kita tidak boleh duduk diam. Ya, mereka juga cuba memainkan pelbagai isu untuk memecah belahkan Pakatan Rakyat, dan di sinilah kepentingan Parti Keadilan. Daripada awal kita ditubuhkan sehingga hari ini kita menjadi parti di barisan tengah. Ya, kita menjadi moderate voice di dalam Pakatan Rakyat. Kita kena perkukuhkan jentera kita dan kita kena pastikan ya, sokongan rakyat ya, dapat kita raih semula, terutamanya generasi muda, kerana selama ini generasi muda lah yang menjadi penyokong paling kuat untuk Pakatan Rakyat. Ya, jadi saya fikir kita tidak boleh lupa perkara ini dan kita kena ingatkan semua anggota di bawah bahawa inilah fokus kita. Ya, kita nak pilih pemimpin ke, kita nak buat apa ke, fokus dia ialah untuk memantapkan parti untuk berhadapan dengan UMNO Barisan Nasional, tiada kepentingan yang lain. Jadi saya rasa setakat itu sahaja. Tahniah saya ucapkan kepada rakan-rakan di wilayah persekutuan yang telah hancurkan program pada malam ini, pada pihak penaja dan sebagainya, dan saya harap ya, kita selepas musim pemilihan ini kita dapat fokus untuk kita pastikan ya, Datuk Seri Anwar Ibrahim dapat bebas dan juga untuk kita menang dalam pilihan raya umum ke-14. Boleh atau tidak? Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.